Okay, so last lecture, kita stop until how to sketch the graph and then how to determine our domain and range based on the graph. Saya stop dekat soalan reciprocal saya rasa yang ni. Okay, so today kita nak continue. Saya tinggalkan ada lagi satu graph hari tu. Kita belum sketch lagi. So, in this graph, if we check, we have 3 different function here. So, this type of function we call as piecewise function. It's basically combination of few function. Function apa yang ada dalam tu? Boleh tukar-tukar lah. Semua function yang awak dah belajar lukis before this. Altogether kita ada around 5 kan? Okay, and then first step, in order to sketch this, check our domain. What is domain in this case? Range yang dia letak kat bahagian belakang tu. Yang saya sedang highlightkan colour kuning. That is basically our domain. So, itu yang awak boleh labelkan first. So, we have less than -1 and then 0. After that, we have 3. Okay. Maksudnya paksi X akan melibatkan those range lah, domain tu. Okay. Now, kita pergi the first function. So, first function is negative X. So, kalau kita check negative X is basically negative linear lah kan. Gradient dia negative. So, it's linear function. Saya sketch dulu kat bahagian tepi. Kita akan nampak sebenarnya kalau graph tu negative linear, dia akan jadi macam tu kan, lebih kurang. But now problem is we have a domain. Kat situ dia letak syarat X at most -1. So kita kena ganti dulu. Kalau f of -1, so dia akan jadi negative of -1. So our graph, our graph is actually 1. Itu value untuk paksi Y. So kita dah boleh lukis kat situ for 1. And then sebab dia ada equal sign, so it's then circle included. So dia sebab dia less, kita akan lukis graph kita to the left side only lah, ke arah negative infinity. So saya sambunglah straight line ke atas macam tu. Kira saya dah potong graph tu jadi stop at -1. Kita tak boleh ke arah kanan, kita tak boleh lukis dah. Sebab dia tak ada termasuk dalam range. Okay. Itu baru settle untuk first function. Now, moving on untuk second function. From 0 up to 3, our function is quadratic, x squared. And we know kalau quadratic graph kita sebenarnya graph senyum. Kalau saya lukis kat tepi tu, graph yang penuh-penuh, graph senyum, semua orang expert. Graph senyum. Lagi sekali, kita ada problem because our graph only exists from 0 up to 3. So, kita kena ganti satu-satu nilai dulu. When our x equal to 0, saya masuk dalam function quadratic 0 squared. Okay, dia memang mula betul-betul dekat 0. So, kat situ tak ada equal sign, maksudnya kita kena lukis empty circle. Sebab tu kat 0 tu saya buat bulat putih kat situ Okay. And then it stop at 3. So, kita kena cari pula F3 is basically 3 squared. So, 9. So, when our x equal to 3, value dia dah jadi 9. It's then circle there, included sebab ada equal sign. And then kita kena sambungkanlah graph tu. Tak boleh buat straight line because it's quadratic. So, kena lukis je graph senyum sekerat jalan lah. Ibarat saya potong graf kita tu jadi separuh. Ikut range yang ada dalam soalan. Domain yang ada dalam soalan. Okay, settle. That's for second function. Now, moving on, last function x plus 1. So, x plus 1 is basically graph linear juga. But now we have a positive gradient. Saya lukis kat tepi dulu. Kalau graph yang penuh-penuh sebenarnya positive gradient of linear function. Dia straight line je, tak ada masalah. Cuma sebab ada plus 1, dia takkan lalu origin. Dia pintas dekat 1 untuk y. Tapi range kita, asyik saya guna perkataan range nanti confuse. Our domain is greater than 3. Maksudnya dia bermula dekat 3. So, saya substitute 3 into our function. F3 is 3 plus 1. So, dia start at 4. So, when our x equal to 3, y is actually 4. Saya kena mulakan dengan empty circle because it's greater than 3 je. Dia tak ada equal kat situ. And then
Sambunglah graf linear. Maksudnya graf kita akan pergi ke arah kanan je. Ke kiri tak ada langsung graf. Okey. Dah siap. Macam tak ada rupa graf kan? Tapi kalau graf yang melibatkan piecewise function, it's something like this lah. Settle lah our third function. Okay, itu cara kita nak lukis piecewise. Kena lukis satu-satu based on the shape, determine based on our domain provided in the question. Okay. Now from this, we have to find what is the domain, what is the range. Saya padam yang jalan kerja kat tepi, yang jalan kerja kat tepi ni tak lukis pun tak apa. Tadi saya nak tunjuk je bentuk penuh dia macam mana. Lepas tu kita potong graf tu ikut domain yang ada dalam soalan. Okay. So for domain, remember our tips last week, from left to the right depends on x-axis. Baca dari kiri ke kanan bergantung kepada paksi x. So our domain would be bahagian paling kiri sekali dalam graf. Kalau saya bulat tu, yang colour merah sekarang ni, itu yang saya bulat, kita tarik pergi paksi x. Tak ada apa-apa nombor. So bila tak ada apa-apa nombor, maksudnya jawapan kita akan bermula daripada negative infinity. And then graf berhenti kat mana kat situ? Yang ada dan circle yang pertama tu kan, negative 1, dia stop kat situ. So stop at negative 1. Close. Sebab bulat hitam. Saya tengah bulatkan sekarang ni. Sebab tu dia berhenti dekat situ. We have a then circle. So saya kena buat close bracket. Next, graf kita bersambung balik. So kalau sambung kita kena unionkan dia. So union with 0, saya buat open. Up to 9. Tapi kat 9 tu dia dense. So dia termasuk, tak perlu berhenti. And then dia sambung lagi graf linear lang hujung tu, paling hujung graf kita kat sini. And then kalau saya tarik pergi paksi X, dia tak berhenti kat mana-mana lah. So maksudnya it goes to positive infinity. Yang kat tengah-tengah tu, sekejap, saya tengah box kan. Okay, yang saya tengah box tu nampak macam graf kita berhenti tapi ada included, excluded. Kalau included lawan excluded, bulat putih lawan bulat hitam, included yang menang. So kita tak perlu stop lah kat situ. Maksudnya janganlah pergi stop 0 up to 3, lepas tu sambung balik 3 up to infinity. Sebab dia dah included. Close bracket, so tak perlu stop. Saya tulislah, maksud saya janganlah tulis jawapan negative infinity up to negative 1. Lepas tu buat 0 up to 3, close sebab included. Lepas tu sambung balik 3 up to infinity. Itu bukan final answer lah because ada 3 included, 3 excluded macam tu. So maksudnya itu tanda awak memang tak perlu stop for your domain. Kita terus je 0 up to infinity. Okay. That's for domain. Now kita kena pergi range pula. So, Ni nak tanya. Kalau dia tak ada yang titik hitam tu, then maksudnya kita kena stop lah. Yes. Oh, Kalau dia dua-dua empty circle, dua-dua tu bulat putih, then kita kena stop kat 3 tu. Okay, Miss. Thank you. Okay, apa tadi? Okay, saya dah settle untuk domain. Now kita nak sambung untuk range. So range, ingat baca daripada bawah ke atas, tarik pergi paksi Y. That's for range. Okay, bawah sekali graf. Ingat daripada bawah sekali graf kita bermula dekat 0 ni. Okay, so 0, open sebab dia empty circle kat situ. And then kita tengok graf kita ada berhenti tak kat mana-mana. Sampai ke atas. Kalau awak tengok satu-satu sebenarnya memang graf kita terpisah-terpisah. Tapi dia still overlap. Maksud saya kat sini, kalau kita pergi yang linear sebelah kiri ni, yang ini graf tu memang terpisah. Tapi kalau saya tarik pergi paksi Y, dia akan overlap dengan graf yang sebelah kanan kan. So bila dia overlap dengan satu lagi graf, dan kita tak perlu berhenti. Okay, sama juga yang dot ni, dia overlap dengan graf. So kita tak perlu berhenti. So bahagian paling hujung sekali, paling atas sekali graf kita, yang saya sedang bulat tu, kita punya linear on our right side. Okay, yang tu kalau saya tarik pergi paksi Y, dia tak akan sambung dengan apa-apa nombor. Bila tak ada nombor maksudnya it goes to positive infinity.
Saya padamlah yang merah-merah saya dot-dot ni tadi. Nanti buat graf kita jadi pening je. Itu sekarang kita nak tengok je domain dengan range. Miss, Yes. saya tak faham yang dot tu kenapa tak kira. Dot kenapa tak kira? Dot kenapa tak kira yang mana Oh, maksudnya kenapa range saya terus 0 sampai infinity ke? Ya saya. Okay, saya ulang semula. Okay, for range, kita mesti tarik pergi paksi Y. Okay, so kalau kita tarik pergi paksi Y, ingat kita kena stop kalau graf kita stop. Kalau graf kita tu terberhenti, then baru kita akan stop ikut range yang kita kena tulis. Okay, so from beginning, graf saya bermula dekat bawah ni. And then value of Y is 0. Sebab tu saya bermula 0. Okay, so saya naik atas. Kalau kita pergi kat graf yang linear tu sebelah kiri, yang saya tengah box tu, okay, macam graf tu range tu bermula dekat 1. Memang kalau kita tarik pergi paksi Y. Tapi kalau kita panjangkan lagi, graf tu sekarang ni dia overlap dengan graf kuadratik. So range dia dah overlap. Maksudnya kita tak perlu berhentilah kat 1 tu. Sebab dia dah bergabung dengan graf yang lagi 1. Okay. So bahagian hujung dia ni pun, kalau saya tarik ni sebenarnya negatif infinity kan? 4. Tapi kalau 4 pun saya tarik, dia sebenarnya bergabung juga dengan graf kuadratik tu. So kita tak perlu stop juga kat situ. So graf yang bahagian kiri tu kita dah ignore range dia. Sebab dia dah bergabung kat situ. Alright. So bahagian kanan punya graf pula, ini pun sama. Kalau saya tarik, dia overlap dengan graf kuadratik. Yang saya boxkan ni pun dia overlap dengan graf linear. So kita tak perlu stop langsung untuk range. So paling atas sekali graf kat hujung linear tu. Kalau hujung linear tu kita tarik pergi paksi Y, dia tak jumpa apa-apa nombor. Bukan 9 kan, sebab 9 tu yang kuadratik tu punya. Sekarang ni graf linear tu. Dia goes to positive infinity je. So bila tarik pergi paksi Y, tak jumpa apa-apa nombor. Maksudnya it goes to positive infinity. Sebab tu range kita 0 up to infinity. Okay, thank you Miss. Alright. Nak baca domain dengan range untuk piecewise ni memang kena practice banyak kali sikit lah. Dalam soalan tutorial ada beberapa soalan saya rasa yang kasih tahu boleh practice. Okay. Settle for sketching the graph. Okay, kita nak masuk next part. So, ini cara kita mencari domain secara graphical approach. Means that based on the graph, kita cari domain, kita cari range. Okay, boleh juga example 5. So, using algebraic approach, kita kena cari domain and range. Maksudnya kat sini kita sekadar analyse secara algebranya our function. Kita tak lukis graf langsung. So based on the function, kita terus cari apa domain, apa range. Okay, itu yang kita nak buat sekarang. So first one, we have a quadratic function kat situ. Okay, macam saya dah pesan, when it comes to quadratic, nak cari domain, nak cari range, nak lukis graf, make sure it's always as CTS form. Dia mesti dalam bentuk completing the square. Or else awak takkan tahu dia punya minimum point ataupun maximum point. And saya dah pesan juga kalau siapa yang dah ada calculator class with, awak tinggal masuk je kat tempat factorization, memang terus keluar lah your minimum or maximum point. Okay, so saya tukar dulu dalam bentuk CTS. This one akan jadi x minus 3 squared minus 9 plus 8. So dia akan jadi minus 1. Okay. So now from this form, how do we determine the domain? Untuk domain dia senang je. Kita focus on value of x in our function. Yang saya tengah highlight color kuning tu. Okay. From here now, we analyze if there any value or any number, if we substitute into x, makes this function as undefined. Maksudnya kalau ada tak apa-apa nombor, saya ganti kat x, akan mendapatkan jawapan mad error kat sini. Kita fikir apa-apa nombor. Ada tak apa-apa nombor yang kita substitute, tiba-tiba tekan calculator dapat jawapan mad error. Itu je kita kena fikir. So kalau kita fikir kat situ, takkan kan awak masuklah apa-apa nombor pun, negatif ke, positif ke, tolak 3 squared. Dapatlah jawapan tu. So kalau tak ada apa-apa nombor, maksudnya kat sini our x would be
any real number. Semua nombor pun boleh. Bila semua nombor boleh, maksudnya domain would be negative infinity up to positive infinity. Ataupun boleh tulis sebagai real number lah. Itu maksud dia. Itu je cara kita nak cari domain. Okay. Now kita nak cari range pula. So for range, first kita kena letkan dulu function tu sy. X minus 3 squared minus 1. Okay. Then kita susun X sebagai tajuk. Daripada kita let tu, kita susun X sebagai tajuk. So saya rearrange back untuk dapatkan X as our main term. So akan jadi Y plus 1. And then X minus 3 would be plus minus set of Y plus 1. So finally our X is set of Y plus 1 plus 3. Okay. So now for range, kita fokus pula kepada Y kat dalam function tu. Y ni. Okay, yang saya tengah highlight. So, repeat the same process. We have to analyze if there is any number, if we substitute into Y, makes this function as undefined function. Ada tak apa-apa nombor substitute kat dalam Y yang membuatkan benda ni jadi mad error? Sekarang function dah berubah kan set. And semua orang dah tahu set tak boleh apa sebenarnya. Apa syarat untuk set? Tak boleh type negatif. Very good. Cannot be a negative number. Means that kalau secara matematiknya kita nak tulis this whole thing inside set must be at least 0 lah. Kan? Set 0 boleh. Set negatif yang tak boleh. Sebab kalau kita tekan calculator, set 0 dapatlah 0. So, in order to make sure we have a defined function, benda tu dapat jawapan. So, syarat kita now, y plus 1 at least 0. Simplify this up, y will be at least negative 1. So, based on this, our range is actually negative 1 up to infinity. Itu cara kita secara algebraic approach. For X, kita fokus kat X. Fikir ada tak apa-apa nombor yang boleh dapat make error. Kalau tak ada, maksudnya real number lah semua. Itu yang kita fokus tadi. And then for range, kita letkan function sy. Yes. And then focus on Y. Once again, kita analyse ada tak apa-apa nombor yang membuatkan benda ni jadi mad error. And since this case is a set, kita tahu set syarat dia mesti positif. Tak boleh set negatif, nanti dapat mad error. Sebab tu saya buat syarat dia at least 0. Simplify that up, kita dapat Y at least negative 1. So that kita dapatlah negative 1 up to infinity. Mesti close bracket termasuk negative 1 tu. Siapa buat negative 1 up to infinity, open bracket, maksud dia salah lah. Sebab kalau kita buat negative 1 open, negative 1 tu tak termasuk. Kalau kita buat negative 1 close, maksudnya negative 1 tu termasuk. So kat sini hati-hati dengan kita punya bracket tu. Jangan tersalah pilih lah. Obviously kalau awak jawab soalan MCQ nanti ABCD tu, semua dia ada buat kan, open bracket, half open, close bracket. So kena pilih bracket yang hati-hati betul lah, jangan tersalah bracket. Okay, itu baru soalan pertama about quadratic. Kita pergi the next question. So we have absolute value function. Absolute of x plus 2. Okay, so once again for domain kita fokus je dekat x. Ada tak any number that makes this function as undefined? Masuk nombor akan dapat make error. Obviously tak adalah kan, sebab kat situ absolute je. Yang akan jadi kalau kita masukkan nombor negatif, dia jadi positive number. Dia takkan jadi make error kat situ. So, kita terus boleh conclude that x is actually real number. So, our domain also would be real number. Ataupun boleh buat negative infinity up to positive infinity. Okay, settle. Next, kita nak dapatkan range. Same step. First, kita kena let sy, our function. And then kita rearrange so that x would be our main subject. So, absolute of x equal to y plus 2. Okay, now focus on y.
Y minus 2 lah kan? Sorry. So, kita fikir ada tak apa-apa nombor yang substitute kat Y akan menjadikan benda ni make error? Y minus 2. Kalau kita fikir tak ada apa-apa lah kan. Masuk nombor negatif tolak 2 dapat jawapan. Masuk nombor positif tolak 2 pun dapat jawapan. Tak ada masalah. So kita boleh conclude Y is actually also a real number. Semua nombor boleh. Tapi sekarang kita kena pandang benda ni as a whole. Penuh-penuh. Kat topik 2, awak ada jawab soalan absolute value. Bila kita dah dapat jawapan, kita kena ingat, kita kena masuk kiri dan kanan. So that kiri sama dengan kanan punya value. Kiri dengan kanan value mesti tally, baru kita accept tu sebagai jawapan. So kalau kita fokus as a whole, sekarang ni bahagian kiri tu absolute value. What is the purpose of absolute value? It always make sure your equation will be a positive number. Maksudnya kita masuk apa-apa nombor kat bahagian kiri, jawapan kita mesti jadi positif. Sebab ada absolute tu kan. Saya tulis kat situ Okay. So kalau dah bahagian kiri, dia akan make sure jawapan sentiasa positif. Untuk membuatkan equation ni jadi tally, bahagian kanan pun mesti sentiasa positif lah kan. Baru kiri dengan kanan tu balance. So nak make sure dia balance, maksudnya kalau kanan pun mesti positif, syarat kita akan jadi Y minus 2 pun always positif. Kita kena tambah sendiri syarat tu. Nak make sure this whole statement is balanced. Okay. Simplify that up. Our Y is at least 2. So from there, kita bolehlah buat conclusion that our range, saya salah guna huruf dah tadi. Range G sebenarnya sebab function kita G. Our range would be 2 up to infinity. Okay. Saya ulang semula sebab konsep algebra ni dia kena banyak menganalyze function. Itu masalah dia sebenarnya. Kalau graph senang, kita tengok graph terus nampak jawapan. Okay, start dengan domain back. Okay, domain, focus on X. And then kita fikir any number that makes this function undefined ataupun main error. Okay, obviously tak ada. That's why our domain is basically real number. Settle. Itu tak ada masalah. Dia senang je. Now, to find range, kita let function as Y and then make sure X as our main term. Itu yang saya dah boxkan. Okay, focus on Y. So, once again kita fikir, ada tak any number that makes Y, sorry, saya ulang balik ayat. Any number substitute into Y, kita akan dapat main error. Kat sini tak ada sebab dia minus 2. Sebab tu saya tulis Y is real number. Okay, tapi kita kena pandang ni as a whole sentence kat situ, whole equation. Kiri dengan kanan mesti balance. Sebab bahagian kiri tu ada absolute value, maksudnya equation kita sentiasa dapat nombor positif. So, bila kiri mesti positif, kanan pun mesti sentiasa positif. That's why saya munculkan syarat Y minus 2 must be at least 0 lah sebab dia mesti sentiasa positif. So, simplify that, kita dapat Y is at least 2. And straight away, that would be our range. Okay. Settle untuk absolute. Kita pergi soalan seterusnya. We have set of 1 minus X minus 1. Okay. So, this is set function. Kalau set, tadi kita dah buat dah kan? Kita mesti ingat syarat dalam set, inside of set must be at least 0. So, kat sini, X tak boleh negatif lah. Kalau tak, nanti dia akan jadi make error. So, inside set at least 0. 1 minus X is at least 0. Simplify this up, kita akan dapat X at most 1. So, kalau X at most 1, our domain here would be negative infinity up to 1. Sebab kalau kita masuk nombor yang lebih besar daripada 1, kat dalam set akan dapat negatif. Bila dapat negatif, dapat make error. Tak boleh. So, that would be our domain. Okay. Now, untuk range pula. So, same concept. First, kita kena let sebagai Y. And then rearrange so that X would be our main subject.
Okay. Settled. Kita dah dapat kat situ. Now kita kena analyse Y. Okay. Kalau kita tengok tadi, Y tu sama juga konsep. Kita fikir kalau kita ganti je apa-apa nombor kat Y, function ni takkan jadi make error langsung. Tapi problem kita, saya highlight kat situ, kita kena tengok syarat Y. Y is positif kat situ sebab dia kuadratik kan, dia square. Maksudnya apa-apa nombor pun kalau saya substitute dekat Y, dia mesti dapat lebih besar daripada kosong. Sebab function tu as a whole is a quadratic. Maksud negatif pun dia akan jadi positif balik. So simplify that up, Y would be at least -1. And that would be our range. So range is -1 up to infinity. Okay. Settle untuk set. Moving on. Ada banyak lagi ke? Oh, dah masuk last one. So, kita ada reciprocal function. Kenapa saya tahu reciprocal? Sebab ada x kat bahagian bawah. X tu kuasa dia exactly 1. Okay. So, for reciprocal, kita tengok that is obviously a fraction. So, ada tak nombor yang saya masuk kat x akan dapat make error? Kalau awak tengok kat sini. Yang saya highlight x tu. Ada tak nombor saya substitute into x makes this function as undefined? Close dapat make error. 5. Yes, very good. 5. Because we already know for fraction, denominator cannot be equal to 0. So 5 minus x cannot be equal to 0 means x cannot be equal to 5. Kalau ganti 5, kita dapat make error. Kalau kita fikir tak ada nombor lain yang akan dapat make error kan? So our domain here would be real number except, saya buat backslash tu maksudnya kecuali 5. Itu version paling pendek lah. Saya ada cerita hari tu. Version panjang sikit dia akan tulis negative infinity up to positive infinity except 5. Version panjang lagi dia akan buat negative infinity up to 5 union 5 up to infinity. Okay. Yang selalu awak akan jumpa version yang ketiga tu lah yang saya tengah buat tip. Itu paling selalu awak akan jumpa. But macam saya cakap, it's MCQ question. Possible je any 3 of this yang akan keluar kat dalam pilihan jawapan. So kita kena tahu semua bentuk. Tiga-tiga pattern cara penulisan tu kita kena expert lah. Okay, that's for domain. Now for range, we repeat the same process like as y and then rearrange to make x as our main subject. So simplify that out, we have 5y minus 1 over y. Okay. So ada dua tempat y, so kita kena hati-hati sekarang. Kita pergi y bahagian atas dulu, numerator part. So for that one, ada tak apa-apa nombor, substitute dapat make error. Sebab dia duduk kat atas, dia jadi macam tak ada apa-apa lah kan kat situ. Awak darab nombor negatif, awak dapat jawapan. Awak darab nombor positif pun, awak dapat jawapan. Dia tak ada syarat. Okay, next kita pergi pula y on denominator. So when it comes to denominator, semua orang dah tahu dah y cannot be equal to 0. Sebab syarat denominator tak boleh kosong or else you get a math error lah. So terus dah boleh buat conclusion, means our range is basically real number except 0. Itu saya buat version pendek punya jawapan Kalau ni awak tahulah. The another version yang panjang dia, maksudnya saya tulislah juga negative infinity up to 0 union 0 up to infinity. Okay. So settle. That's how you find domain and range by using algebraic approach. Secara algebraic approach ni maksudnya kita kena analyze function. Dia kena banyak ingat case lah sebab setiap function syarat dia lain-lain. Kan kalau set syarat dia lain, kalau kuadratik syarat dia lain. Macam ni rational ataupun reciprocal syarat dia lain. So setiap satu tu kita kena ingat apa yang membuatkan function tu jadi make error.
Okay. So, barulah kita settle 5.1. Okay. Next kita nak masuk 5.2 composite function. Yang ni kita boleh pergi laju sebab dia tak ada apa-apa benda baru langsung. Sama je macam yang awak pernah belajar for maths form 4. Fungsi saya rasa. Fungsi gubahan rasanya. Composite function. Okay. Oh, kejap. Sebelum kita mula nak jawab soalan composite. Okay. So, kita kena ingat notation. Ini pernah keluar PSPM. Ramai orang confused. Between, saya tulis kejap. Number 1, let's say we have F, G. And then number 2, F dot G. Okay. Apa beza antara dua sign ni awak rasa? Yang nombor 1 dengan nombor 2. Nombor 1 proses dia apa? Yang nombor 2 proses dia apa? Ke tak pernah tak ingat dah dua-dua notation ni? Semua orang macam krik-krik je. Tak ingat. Tak ingat. Alah sedihnya dia tak ingat. Saya lah kena ingatkan ni. Okay. So number 1 is for composite. Kita nak ganti function ke dalam function yang dia nak. Kalau F composite G maksudnya kita nak substitute G into F. Itu composite kita ganti function. Okay, kalau yang nombor 2 tu ada dot hitam tu, itu maksudnya multiplication function F darab function G. Itu maksudnya. Okay, so kalau composite dia akan kita ganti-ganti tu yang dia dah start pakai bracket lah. Dia sama maksud dengan F, G, X. Kita substitute G into F. Kalau yang multiplication maksudnya dia suruh darab je lah function F darabkan dengan function G. Ini pernah keluar PSPM. Lepas tu semua orang krik-krik. Dia yang atas tu dia ingat composite. Yang bawah tu darab tu dia tak tahu. Dia macam hilang ingatan. Itu notation apa. Okay. So kena make sure jangan confuse notation. Itu je yang kena hati-hati untuk composite. Kita terus jawab soalan. So first one. Given a function fx and then we have gx. Evaluate apa yang ada. Yang dalam tu semua dah ada nombor. So, kita dah boleh terus jawab soalan. Okay. So, first one. We have to find G composite with F. Our X is 3. So, this we can rewrite as G of F3. Nampak? Maksudnya nanti, first kita cari dulu what is F3. So, F3 is basically 2 times 3 minus 1. We get 5 here. So, G of F3 maksudnya nilai F3 tadi G of 5 lah. Itu yang dia suruh cari sebenarnya. So, substitute 5 into our function. 5 cube kita dapatlah 125. Dia ganti-ganti nombor je. Rasanya tak ada problem kot yang ni. Sebab tu saya pergi laju je. Tak ada apa nak explain. Ganti nombor dapat jawapan. Okay, that's the first one. Kita cuba balik next one. FG3 pula, terbalik daripada tadi. Ini because it's composite, for sure jawapan dia takkan sama. Jangan ingat dia macam multiplication. Ada orang ingat, oh FG dengan GF dapat jawapan sama lah. Tak boleh because dia composite So first kita cari dulu. Okay. FG3 maksudnya F and then substitute with G3. So what is G3? So, G3 is 3 cube. So, we get 27 there. So, kalau kita nak mencari FG3, maksudnya kita mencari F of 27. So, 2 times 27 minus 1. 54 minus 1. Dapatlah 53. Make sure jangan buat careless mistake ni. Jangan salah kira je lah. Jangan salah masuk function. Okay, settle. Next one. F squared 3. Yang ni pun ramai orang akan salah sebab dia ingat kita kena squarekan function tu. Salah juga because it's composite. So, ni samalah maksud dia dengan F, F3. So, kita nak substitute F3 into F kejap lagi. So, kita carilah F3 dulu. So, F3 tadi kita dah cari is actually 5, right? So, kalau F, F3, so F of 5 lah.
So 2 times 5 minus 1, we get 9. Itu sebenarnya kita nak cari F3. Bukannya awak pergi squarekan function tu, lepas tu awak pergi cari nilai dia. Ramai orang kata salah kat situ. Dia ingat dia pergi squarekan F tu, lepas tu masukkan 3. Dapat jawapan ngarut lah nanti. Okay. Last one, we have to find F3 squared. Yang ni, yes, kita cari dulu F3. So, dapat 35, sama je. So, if the whole function squared, kita squarekan je lah jawapan kita. Dapatlah 25. So, kat mana squared tu terletak? It's very important lah. Kalau the whole bracket squared means we find the number first and then square the whole thing. Kalau macam C tadi, saya kecilkan sikit. Macam nampak dalam satu skrin tak? Okay. Kalau macam C tadi, dia lain. F squared 3. Function tu yang ada 2 kali, so kita kena compositekan the function. Bukannya squarekan the function. Tapi yang kalau D, dia the whole thing, so kita squarekan je number tu. Terus dapat jawapan. Okay. So, apa yang dia nak highlight kat sini? First, when it comes to composite, FG takkan sama dengan GF. Jangan ingat dia multiplication. Tak semestinya 3 lah. Kalau melibatkan X pun benda yang sama lah. So, G of Fx tak sama langsung dengan F of Gx. Dia benda yang berbeza kat situ. Dia bukan multiplication. Kalau multiplication, yes. Okay. And then yang kedua, F squared 3 tak sama dengan F3 squared. Sama lah juga kalau function. We have F squared X takkan sama dengan the whole thing Fx squared. Benda yang berbeza. Kalau F squared X, this is actually composite of F with F. Kalau Fx squared, this is actually function F darab function F. Itu yang punya dari segi notation lah yang kena ingat. Jangan confuse dengan notation. Saya tulislah siap-siap. This is composite. This is multiplication. Okay. Settle about that. That's the properties. Kita try jawab function yang melibatkan composite. Yang ni saya rasa tak ada masalah kot. Semua orang terror je. So we have to find FG and GF. Macam kita nak cakap tadi, benda ni takkan dapat jawapan yang sama. Okay. Kita start dulu dengan FGX. So F of GX. So first, what is G? So G in this case is X cubed minus 1. And then kita nak cari function ni substitute into F. So surd of our function lah. So surd of X cubed minus 1. Dapatlah FGX. Next, GFX pula. So G of Fx. So G of our function F is surd X. And then surd X substitute into G. So kita akan dapat surd X cubed minus 1. Dia main ganti-ganti je lah seperti biasa. Dia tak ada benda pelik kat situ. Okay, kita cuba lagi sekali. Now we have for X minus 3 dengan surd of X minus 2. So FGX, kita nak substitute surd of X minus 2 into F. So we will have 4 surd of X minus 2 minus 3. Kalau boleh simplify, simplifykan lah. Kalau case macam ni dah tak boleh gerak, biar je lah as it is. Tak boleh gerak apa-apa dah tu. Okay. And then how about GFX? So G of Fx is basically G of 4x minus 3. So substitute this into G. So we will get 4x minus 3 minus 2. Kalau yang macam ni boleh simplify lagi kan? Simplify lah. Janganlah tinggal tergantung macam tu. So final answer 4x minus 5. Ni saya rasa awak tak ada masalah kan? Composite main masuk-masuk je. Okay. Kita pergi last part for composite.
Bila soalan dia up level sikit, dia bukan suruh cari composite. The composite function dia dah bagi, one of the function pun dia bagi, another function kita kena cari. Contohnya example 6. Given fx, kita kena cari what is g provided fgx dia dah bagi. Okay. So, yang ni kita gantikan je lah ikut syarat soalan. So, we have fgx as 2x² minus 1. G kita tak tahu. Tapi, kalau fgx is actually f of gx. So, kita nak gantikan g dalam f. Dia akan jadi 2 plus gx² equal to 2x² minus 1. Maksudnya saya gantikan g kat dalam function f. Yang 2x² minus 1 soalan dah bagi. Okay. Now, from this equation, we have to find gx. So, kita susun je lah gx jadi sebagai tajuk kan. Tak ada apa-apa pun kat situ. So, gx² is basically 2x² minus 3. So, we will get gx is finally plus minus third of 2x² minus 3. Settle. Okay. Saya ulang semula, ikut ada yang confused tapi ni sebenarnya dah belajar juga masa SPM. Cuma ada macam-macam teknik lah, saya tak pasti awak belajar cara yang mana tapi saya tunjuk yang ni. So, soalan dah ada fgx equal to 2x² minus 1. So, first step saya just substitute g into f. That's how we get 2 plus gx². Saya ganti je benda ni kat dalam f yang ada dalam soalan. Okay. Next, because we have to find gx, kita susun je lah gx sebagai tajuk. Dapatlah gx equal to plus minus third of 2x² minus 3. Kena ada plus minus ya. Kalau tak buat plus minus, salah lah jawapan tu. Sebab kita pindahkan square. So, kena ada plus minus in front of your third. Okay. Kita cuba soalan seterusnya. Given f, find g if g of x equal to 1 over x². Yang ni dia terbalik. Okay, kalau kita tulis semula, kita kena cari g of fx equal to 1 over x². So, fx ni tak ada. Fx ni ada. So, f yang kita kena masukkan kat dalam g. So, g of f ni soalan dah bagi, saya gantilah. 2 plus x². Dia berbeza dengan tadi Tadi kita dapat function yang ada kat luar. Yang kat dalam tu kita kena cari. Sekarang dia terbalik. Function kat dalam tu fx kita dah ada. Saya ganti je. G yang kat luar tu yang kita kena cari. Okay. So, kita sekarang nak kena solve sampai kita dapat gx. Problem kita sekarang, kita tak boleh simplify jadikan gx tu tajuk sebab ni melibatkan composite. Okay. Yang dalam bracket tu kita nak make sure dia jadi x. Maksudnya ada satu unknown. So first kita letkan dia dulu sebagai one unknown. Saya let dia sebagai u. Sebab saya nak jadikan dia satu unknown je nanti kat dalam bracket ni. Okay. So kita nak ganti every function as u. Kita kenalah susun jadikan x sebagai tajuk. So kalau saya susun x sebagai tajuk, kita akan dapat x is basically u minus 2. So, x². So, x akan jadi plus minus third of u minus 2. Okay, now every single x sekarang kita ganti in term of u. Kenapa? Sebab kita punya target tadi kita nak jadikan dia satu unknown je. Baru kita boleh dapat jawapan. So, g of u is basically 1 over x ni kita ganti dalam sebutan u. So, plus minus third of u minus 2. The whole thing squared. So, simplify this up. Kita dapatlah GU is 1 over U minus 2. Dah cantik lah kan? Dah dapat satu unknown kat dalam bracket kat depan tu. Kita dah tinggal jadi U je. Tapi, kita yang let soalan ni sebagai U. Soalan dia variable sebenar dia X. So, kita boleh buat conclusion. GX is actually 1 over X minus 2. Okay, kita cuba lagi satu soalan. Last example for today. Melibatkan pattern yang sama, composite. Example 7.
So now we have fx is set of x minus 1. Find the function g. So kita salin semula je. So now we have to substitute g into f. Okay, so g saya masukkan kat dalam f. Kita akan dapat set of gx minus 1 equal to 6x plus 11. From here, kita nak kena cari g. So, tak ada masalah lah. Susun je lah g sebagai main term. So, gx minus 1 is 6x plus 11 squared. So, finally, gx is 6x plus 11 squared plus 1. Kalau macam ni, better open lah. Expandkan equation tu so that kita boleh simplify jadi cantik. So, 36x squared plus 2 darab 11 darab 6. 132x plus 122. That would be our gx. Biasanya yang ni senang lah kan. Kita masuk, lepas tu susun je g sebagai main term. Dia tak ada masalah. Okay, last one. Bila soalan tu terbalik pula. So, we have g f x. Kita nak masukkan f kat dalam g. 1 over x minus 1. Okay, soalan ni dia dah tolong bagi domain ke. Kat belakang ni sebenarnya domain. Syarat kan x tak boleh sama dengan 1. Kenapa? Kalau ganti 1 nanti kita dapat make error lah. Okay, itu sebab tu je saja dia letak kat dalam soalan. Okay, so now f kita gantikan kat dalam g. So, kita akan dapat g of 2x plus 1. Saya ganti je f yang dia dah bagi dalam soalan ni kat dalam bracket tu. Okay. Tapi kita tak nak g of 2x plus 1. Soalan kita nak gx sahaja. So, apa yang ada dalam bracket, kita letkan sebagai one unknown. So, let the whole thing as u. And then kita susun x sebagai tajuk so that kita dapat everything as one unknown. So, x finally u minus 1 over 2. Next, kita dah boleh ganti everything in term of u sebab kita nak dapatkan dia one unknown. So, 1 over u minus 1 over 2 minus 1. Everything dah dalam one unknown tapi kat situ we have improper fraction lah kan. Denominator tu ada fraction. Tak boleh tinggal jawapan macam tu. So, you have to simplify. Buatlah cross multiplication. So, finally kita akan dapat 2 over u minus 3. Tapi soalan kita nak variable x. So, kita tukarlah semula jadi variable x. So, our gx here is 2 over x minus 3. Ikut pattern soalan tadi letak syarat kan? G f x, x cannot be equal to 1. So, gx, denominator cannot be equal to 0. So, x cannot be equal to 3.